my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Shalom, salam sejahtera saudara dalam Kristus. Bersua kembali kita dalam program A Moment with Jesus, siri kelima. Tajuk perkongsian kita hari ini ialah Maju Jaya, dengan slogannya Kerjaya Tepat Membawa Berkat. Rakan-rakan seiman dalam Kristus, hari ini kita ingin berkongsi tentang pemilihan kerjaya yang tepat, membawa berkat dan produktiviti meningkat berdasarkan konteks Kristen. Dalam situasi yang kian mencabar, ramai rakan kita terperangkap dalam usaha mencari kerja. Ada yang mengambil jalan mudah, asalkan ada gaji, tanpa mengira kecekapan kendiri ataupun tidak mengenali apakah anugerah yang telah dianugerahkan Tuhan kepadanya.
Pemilihan kerjaya seperti ini amat tidak wajar dan akan mengundang pelbagai masalah bagi dirinya sendiri dan juga majikan. Dia akan berasa kerjanya itu sebagai satu beban dan rasa tertekan. Dia akan membuat kerjanya dengan tidak ikhlas, tidak jujur. Kalau buat pun sekedar melepaskan batuk di tangga. Falsafah, apa majikan boleh buat untuk saya dan bukannya apa yang saya boleh buat untuk majikan sudah tidak wujud lagi. Pekerjaannya sudah menjadi liability dan tidak menyeronokkan. Yang pasti dia tidak akan menjadi seorang pekerja yang produktif. Tuhan Yesus berfirman dalam Yohanes bab 15 ayat 5 hingga 6. Akulah pokok anggur, kamu adalah ranting-rantingnya. Siapa yang tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, dia itu menghasilkan buah yang banyak. Kerana tanpa aku, kamu tidak dapat melakukan apa-apa. Jika seseorang tidak tinggal di dalam aku, ia dibuang keluar seperti ranting itu, dan dia menjadi kering dan tidak mengumpulkannya. Dan mereka melemparkannya ke dalam api dan ia dibakar. Saudara-saudari, janganlah kita menjadi ranting yang tidak berguna, dicantas, dibuang, dan dibakar. Maka janganlah kita juga dibuang dalam pekerjaan kita oleh majikan. Sebaik-baiknya kita harus menjelajah ataupun explore diri sendiri untuk mengetahui apakah anugerah ataupun gift yang Tuhan telah hadiahkan kepada kita. Dan kita ketengahkanlah anugerah itu sebagai arah tuju kerjaya. Jangan putus asa atau hilang harapan. Sebab setiap umat telah pun ditetapkan rancangannya oleh Tuhan. Seperti Efesus 4 ayat 7. Namun kepada setiap masing-masing dari kita telah diberikan anugerah sesuai dengan takaran pemberian Tuhan. Lain pula bagi mereka yang berjaya. Mereka mempunyai matlamat yang jelas, berkepribadian yang positif. Mereka sentiasa bersyukur, bermotivasi tinggi, dan sentiasa fokus kepada keinginannya. Mereka menyedari batas keupayaan diri dan lebih realistik. Mereka akan terus ingin belajar untuk mengejar impian. Mereka tahu kepekaran diri dan sadar bahwa itu adalah anugerah Tuhan baginya. Mereka sangat istiqamah dalam pekerja yang mereka lakukan. Tidak kenal lelah ataupun putus asa. Mereka rasa seronok bila membuat kerja dan selalu bekerja ke arah untuk mencapai cita-citanya. Setiap hari orang yang seperti ini akan sentiasa bersandar kepada Tuhan, mengucap syukur dan memohon supaya segala tugasan hari tersebut dipermudahkan dan diberkati. Setiap segalanya itu adalah rencana Tuhan baginya. Kita harus ingat
Tuhan telah melimpahi kita dengan hikmat yang dalam untuk mengerjakan setiap pekerjaan seperti zaman dulu. Disediakannya pemahat dan disediakannya orang yang merancang berbagai penggunaan seperti merenda, berbagai warna dengan benang nila dan dengan benang ungu, dengan benang kemisi dan dengan lenan yang halus dan yang menyulam, yang melakukan setiap pekerjaan dan yang merancang segala-galanya. Semuanya itu telah pun ditetapkan oleh Tuhan. Saudara-saudari dan rakan-rakan seiman, bagi yang masih mencari kerja ataupun yang sudah bekerja, ingatlah pesanan ini. Dalam Amsal ayat 3 bab 5 hingga 6, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan hendaklah engkau bersandar kepada dan janganlah engkau bersandar kepada dirimu sendiri. Akuilah Dia dalam segala jalanmu, maka Dia akan mengarah jalanmu. Rakan-rakan, seharusnya juga kita mesti bersyukur atas sebab seperti Yeremia 29 ayat 11 hingga 14 memberitahu kita, Tuhan telah berfirman, sebab aku mengetahui rancangan-rancangan yang aku rancangkan atas kamu, rancangan-rancangan damai, sejahtera, dan bukan kejahatan, untuk memberikan kepadamu masa depan dan harapan. Tanpa kita sadari ya tuan-tuan dan puan-puan ataupun rakan-rakan, saudara-saudari, Tuhan itu merancang segalanya. Dia yang menetapkan, tetapi kita tidak menyadarinya. Maka Tuhan berkata, kamu akan memanggil aku dan kamu akan datang dan berdoa kepadaku, dan aku akan mendengarkan kamu. Kamu akan mencari dan menemukan aku ketika kamu mencari aku dengan segenap hatimu. Dan aku akan ditemukan olehmu, firman Tuhan. Dan aku akan memulihkan ketertawanan, dan aku akan mengumpul kamu dari segala bangsa dan dari semua tempat yang aku telah halau untuk kamu. Dan aku akan membawa kamu dari sana kembali ke tempat yang aku telah membawa kamu dari sana, tempat pembuangan. Puji Tuhan, sebab Tuhan telah pun berjanji, dan kita harus bersyukur sebab atas janjinya ini dalam Mazmur 32 ayat 8. Tuhan berfirman, aku akan membuatmu bertindak untuk kebijaksanaan dan menuntun engkau di jalan yang engkau tempuh. Aku akan memberi nasihat kerana mataku tertuju kepadamu. Sama juga seperti Amsal bab 24 ayat 27, dia memberitahu kita, siapkanlah pekerjaanmu di luar dan siapkanlah itu bagimu di ladang, dan setelah itu kamu akan membangun rumahmu. Maksudnya di sini ya saudara-saudari amat mendalam. Tuhan memberitahu kita supaya kita menyediakan diri kita sendiri, membuat persiapan, dan setelah persiapan kita buat, barulah kita
membuat perancangan, barulah kita mencari kerjaya yang tepat seperti yang dijanjikan oleh Tuhan. Dalam Pengkhotbah 9 ayat 10, segala yang tanganmu temukan untuk melakukannya, lakukanlah dengan kekuatanmu, kerana tidak ada pekerjaan atau pertimbangan atau pengetahuan atau hikmat di dalam maut, tempat yang ke sana engkau tuju. Ya, tepat sekali. Buatlah, lakukanlah kerja itu, ya, dan mengikut kekuatan dan bersandarkan kepada Tuhan. Tuhan juga memperingati kita agar tidak menjadi angkuh dan seterusnya lupa diri. Ramai rakan-rakan kita apabila sudah mendapat kerja, sudah melihat mata wang, mereka lupa diri dan tidak kenal lagi siapa itu Tuhan. Maka dalam Roma bab 8 ayat 28 menyatakan, dan kita mengetahui bahawa segala sesuatu bekerja bersama-sama untuk kebaikan bagi mereka yang mengasihi Tuhan, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencananya. Efesus 2 ayat 10 juga menyatakan, sebab kita adalah hasil karya Tuhan yang telah diciptakannya dalam Tuhan Yesus untuk perbuatan-perbuatan baik oleh Tuhan persiapkan sebelumnya supaya kita dapat berjalan di dalamnya. Syukur, terima kasih sebab Tuhan menyertai. Dan dalam Ibrani bab 13 ayat 5, gaya hidup yang tidak cinta wang, yang merasa cukup oleh hal-hal yang ada, sebab dia telah berfirman, aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau, dan bahkan sekali-kali tidak akan mengabaikan engkau. Betapa baiknya Tuhan, Dia tidak akan mengabaikan kita. Tetapi kita sebagai manusia memang sentiasa lupa diri. Dalam Kolosi 3 ayat 17, dan segala sesuatu apa saja yang dapat kamu lakukan dengan perkataan atau dengan perbuatan, lakukanlah semuanya dalam nama Tuhan, sambil mengucap syukur kepada Tuhan dan Bapa melalui anaknya Yesus Kristus. Janganlah kita mengkhawatiri apapun. Sebaiknya biarlah permintaan-permintaan kita diketahui oleh Tuhan dalam segala hal, dengan doa dan permohonan disertai dengan ucap syukur. Ini yang telah diajar oleh Filipai bab 4 ayat 6 dan 7. Manakala Yesaya bab 41 ayat 10 memberikan kita satu rangsangan, satu kekuatan, supaya jangan takut kerana aku bersamamu. Jangan memandang sekitar, kerana akulah Tuhan. Aku akan menguatkanmu. Ya, aku akan menolongmu. Ya, aku akan menopangmu dengan tangan kanan kebenaranku. Saudara-saudari, Tuhan akan sentiasa menyertai kita. Kita tak akan berjalan sendiri.
Dan bila kita sudah dapat pekerjaan, janganlah kita lupa diri. Seperti 1 Tawarik 16 ayat 11. Kita seharusnya carilah Yahweh dan kekuatannya, carilah wajahnya terus menerus. Mari kita berdoa. Atas nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Bapa Surgawi yang dimuliakan dan dimurtabatkan namamu sebagai sumber segala kehidupan dan segala kebaikan yang kami telah terima dalam hidup kami. Engkaulah empunya langit dan bumi. Bapalah yang empunya kuasa untuk membuka pintu dan memberi kami pekerjaan yang terbaik yang Bapa telah persiapkan untuk kami. Ya Bapa, telah perkenankan bagi kami. Kami berdoa, biar kiranya Bapa memberikan pekerjaan yang terbaik di waktu yang tepat, sesuai dengan rencana Bapa. Kami berterima kasih dan bersyukur. Di dalam nama anak Bapa, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami berdoa. Amin. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Tuhan, inilah hidupku. Ku serahkan padamu segala cita-citaku, masa depanku menjadi milikmu. Jadikan kami terangmu di tengah kegelapan dunia, membawa bangsa-bangsa kepadamu. Tuhan, ini kerinduanku bagimu Tuhan, seluruh hidupku. Pakailah Tuhan bagi kemuliaan-Mu, genapi seluruh rencana-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu. Tuhan, inilah hidupku. Ku serahkan padamu segala cita-citaku, masa depanku menjadi milikmu. Jadikan kami terangmu di tengah kegelapan dunia, membawa bangsa-bangsa kepadamu. Tuhan, ini kerinduanku bagimu Tuhan, seluruh hidupku. Pakailah Tuhan bagi kemuliaan-Mu, genapi seluruh rencana-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu.
sampai bumi penuh kemuliaan-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu, sampai bumi penuh kemuliaan-Mu.